Apa ada jadi dengan Perikatan Nasional Kalau sebelum ini mereka beramai-ramai Ahli parlimennya turun ke kampung Sungai Baru Untuk menunggang isu ini Tetapi bila mana terbongkar Siapa yang telah uh, menjual Merampas tanah orang kampung di Sungai Baru ini Mereka pula hari ini Saling menuding jari Muhyiddin pula Mahu lepas tangan, katanya dia tidak tahu menahu. Dia tidak bertanggung jawab dengan perkara itu. Wow, apa sudah berlaku, sahabat-sahabat semua? Dan antara juga nama yang disebut-sebut, ya uh, merampas ya, tanah orang kampung Sungai Baru ini, antaranya Rina Harun, Anwar Musa, Sahidan Kasim, sahabat-sahabat semua. Jadi sekali lagi saya ingin membawakan anda untuk mendengar uh, Pencerahan Daripada uh, Berada Iswardi berkaitan dengan isu Kampung Sungai Baru ini Saya nak ceritakan ha? Cerita tentang apa yang berlaku berlaki. di Sungai Baru PN tembak kaki sendiri Mereka saling bergaduh sesama sendiri Yang pertama uh, Saya itu saya ada buat kronologi tapi saya akan ceritakan lagi lah Sebelum Tuan-tuan mungkin ada yang nak bertanya tentang kronologi saya ceritakan. Kronologi utama cerita Kampung Sungai Baru. Kita kena faham macam ni, dia ada dua. Itu saya jumpa dengan uh, ahli parlimen Shah Alam. Ahli parlimen Shah Alam ni adalah bekas setiausaha politik uh, apa uh, Kalif Samad. Kan? Dia adalah bekas setiausaha politik Khalid Samad yang pada masa pada masa 2019 adalah menteri wilayah. 2018 2019 adalah menteri wilayah. So dia menceritakan kepada saya Sebenarnya apa yang berlaku? Kita kena faham bahawa um, kampung baru dan kampung sungai baru ni adalah dua komponen yang berbeza. Kampung baru adalah di bawah Malay Agricultural Reserve apa sama MAS Malay Agricultural Settlement dipanggil MAS uh, Malay Agricultural Settlement itu kampung baru. So bila mereka di, nak dibuat pembangunan di kampung baru dia ada dia punya rundingan. Tetapi kampung kampung Sungai Baru mereka bukan di bawah MAS. Ha? kampung Sungai Baru ni bukan di bawah MAS Ataupun Malay Agriculture Settlement. Dia bukan di bawah MAS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka tidak di bawah MAS jadi rundingan dia macam market price lah. So di kampung Sungai Baru ni dia ada dua settlement, satu rumah teres, satu rumah flat. Jadi ada syarikat yang dinamakan sebagai Ritsi Gloss Senen Berhad yang kini dikenali sebagai KL City Gateway Senen Berhad tahun 2016 telah mengemukakan cadangan pembangunan semula kampung sungai baru dengan kerjasama dengan pemilik tanah. Namun cadangan itu ditolak oleh majoriti pemilik lot teres tadi kan saya kata ada dua kan lot teres dengan lot uh, apa dipanggil uh, lot rumah flat. So rumah flat 80% kalau tak silap saya 6, sorry 60 uh, masa itu ok lepas itu dia ada lebih kurang 60-70% setuju kalau tak silap sakit okay. pada tahun 2017 sehingga 2021 pengemaju meneruskan usaha mendapat persetujuan sehingga 2021 nah hanya 66.77% pemilik bersetuju melibatkan 27 pemilik lot teres dan 192 pemilik unit flat so pada masa itu hanya 66.77% ok ini di antara 2017 sehingga 2021 mereka tak setuju untuk utama rumah teres ini berkenaan dengan isu kos. Uh, nilaian tanah di kawasan tersebut rumah teres adalah lebih kurang sekitar RM700,000 ke RM1 juta. Tetapi pemaju hanya menawarkan sekitar RM200,000 ke RM300,000 ringgit sahaja. Okay. Tahun 2021-2023, ini 2021 apa yang berlaku? Kerajaan pada waktu itu. Tahun 2020, awal 2021. Disebabkan kegagalan keraja, apa, rundingan tersebut, Kegagalan kerajaan telah menggunakan Akta Pengambilan Tanah tahun 1960. Ini berlaku pada tahun 2021. Untuk mengambil alih 110 unit termasuk 37 lot teres dan 72 unit flat. Proses pengambilan ini selesai pada Ogos 2023. Sepatutnya. Namun, okay, pada Februari 2022 hingga Januari 2023, bayaran pampasan kepada pemilik telah disalurkan secara peperingkat oleh Jabatan Pengetua Pengarah Tanah dan Galian Wilayah Persekutuan. Kemudian pada 2024, kerajaan mengumumkan bahawa projek pembangunan semula dijawabkan kemula pada suku pertama 2025 dengan Majlis Perajah Tanah dirancang pada penghujung 2024. Sebahagian penduduk terus membantah mempersoalkan kadar pampasan dan mempertahankan status tanah sebagai kawasan warisan Melayu. Sebenarnya tak. Eh? Okay. Now, what happened tuan-tuan adalah pada Uh, 2023, Kerajaan Madani ini menghentikan uh, pengambilan tanah tersebut dan meminta, memohon supaya diadakan siasatan semula. Isu dia, siapa yang mengambil tanah itu secara paksa? Okay. Siapa yang mengambil tanah tersebut secara paksa? Okay. Isu Kampung Sungai Baru, Mohideen tidak boleh lepas tangan, kata Khalid. Bekas Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Samad menegaskan pengurusi PN Muhyiddin Yassin tidak boleh lepas tangan dalam kemelut isu pengambilan tanah di Kampung Baru. Ini kerana katanya ia berlaku ketika Ahli Parlimen Pagok itu menjadi Perdana Menteri dan perkara ini sepatutnya dibincang dalam Kabinet melainkan jemaah Menteri ketika pentadbiran Pembian itu membuka, membuat keputusan sesuka hati. Kerana mereka dalam kerajaan yang sama, sepatutnya perkara ini dibincang dalam Kabinet. Lainlah nak bagi tahu bahawa kerajaan kita itu semua ikut jalan suka. Muhyiddin pun tak boleh lepas tangan kata tak tahu, tak terlibat. Sedangkan dia Perdana Menteri ketika itu, apabila Anwar Musa menggunakan Akta Pengambilan Tanah 1960 untuk merampas tanah orang kampung. Saya nak nyatakan semua ahli parlimen PN sama ada PAS atau bersatu tidak boleh lepas tangan kerana mereka berada di parlimen apabila saya membantah tindakan Anwar di Dewan Rakyat dan sehingga ke tahap kena berhujah dengan syahidan dalam kamar rahas berhubung isu kampung baru katanya. Ahli Manman PN berpuluh-puluh orang itu mendiamkan diri. Okay. Muhyiddin Nafi terlibat. Muhyiddin Yassin Nafi terlibat dalam isu Kampung Baru. Kampung Sungai Baru, sorry. Bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menafikan dakwaan beliau bertanggungjawab membuat keputusan pengambilan tanah Kampung Sungai Baru. Menurut Ahli Parlimen Pagoh, keputusan berkaitan pengambilan tanah tidak melibatkan dirinya sebagai Perdana Menteri ketika itu. Okay. Sepatutnya dia kata. Alright. Sebaliknya dia kata. Keputusan terbaik dibuat melalui proses yang diperuntukkan dalam akta berkenaan di mana keputusan dibuat oleh pihak berkuasa tanah wilayah persekutuan. Dia selalu lah peli-peli macam eh, eh je kau, eh je kau. Ha, saya rasa macam apa yang cabi, apa yang tu. Jika pengambilan tanah sebut tidak dibuat mengikut lunas undang-undang, mahkamah boleh menentukan hak pihak terbabit katanya. So bila undang-undang itu telah digunakan. Kerajaan sekarang ada yang tanya, apa yang Anwar buat sekarang? Kerajaan sekarang menghentikan sepatutnya pada 2023, Sungai Baru rumah-rumah di Sungai Baru kena dirobohkan. Dah start ambil, dah habis ambil dan kena roboh. Tetapi doktor uh, 2023 bukan tu selia. Doktor 2023 kerajaan telah menghentikan proses perobohan dan pengusiran tersebut sehingga siasatan sekarang ini sedang dilakukan. Okay. Dihentikan oleh kerajaan sekarang ini. Tapi yang yang menyalak macam anjing siapa? Rafidah. Dia menyalak kepada siapa? Kepada kerajaan sekarang. Dia kata kena rampas. Kenapa tak menyalak kepada kerajaan sebenarnya? Kenapa tak menyalak kepada Muhyiddin Yassin? Tak menyalak kepada Anwar Musa? Tak menyalak kepada Syahidan Qasim? Kita tengok tadi. Khalid Samad kata, saya terpaksa berdebat dengan siapa tuan-tuan? Syahidan Qasim di kamar khas. Kerana pada masa PN memerintah ada dua menteri wilayah. Siapa tuan-tuan? Syahidan Qasim dan Anwar Musa. Muhyiddin Yassin bila dia kata saya tak terlibat, saya tak terlibat, ditimbul dua persoalan utama. Pertama tuan-tuan, wilayah persekutuan ini ketuanya walaupun dia ada menteri wilayah, tetap ketuanya adalah Perdana Menteri pada waktu itu iaitu Muhyiddin Yassin. Dan kedua, apabila satu-satu akta nak digunakan, terutama bila melibatkan uh, apa orang kata wilayah sebegini, Bermakna mereka kena pergi ke mana? Ke kabinet untuk membincangkan keperkara ini. Kenapa tidak ada perbincangan di kabinet? Oh, ya Allah, lupa. Pada masa itu darurat. Kabinet ditutup. Kan 2021 tu saya kena tangkap kan? Sebab saya bising kabinet, apa, ke parlimen ditutup kan? Bila parlimen ditutup, eh, takkan masa tu tak ada... Tak ada whatsapp call ke, kan masa tu dah ada, kita dah ada social, apa? dah ada uh, google meet, kita dah ada zoom untuk buat benda tu. So di mana, persoalannya di mana mereka pada waktu itu, sewaktu akta pengambilan tanah itu dibuat. Bermakna pada tempoh akta pengambilan tanah itu dibuat, saya ingat saya kata, saya kata saya, kata, saya risau darurat ini. Kerajaan boleh buat sesuka hati. Kita belajar daripada darurat 1970 dulu. Disebabkan oleh peristiwa 1969. Rupanya salah satu yang digunakan, tuan-tuan, berlaku akta pengambilan tanah. Saya cek kan. Eh? Akta pengambilan tanah ini dibuat pada tahun 2021. Hmm. Jadi kita persoalkan tuan-tuan ya, kalau dilakukan pada 2021 atau ujung 2020, Saya pelik kan, kenapa pada waktu itu tidak ada pertikaian? Bila mana, dia macam ni lah, kata Khalid sama itu kan. Um, bila akta itu dah digunakan, bermakna semua penduduk itu telah menjadi, apa orang kata, setinggan. Mereka menuntut bahawa mereka ada hak di bawah MAS, eh? Malay Agricultural Settlement. Tak. Sungai Baru bukan di bawah MAS. Alright, Sungai Baru bukan di bawah MAS. Okay. Saya kata penggunaan penggunaan akta tanah, pengambilan tanah untuk mengambil tanah di Sungai Baru mula dilaksanakan sekitar 2021 hingga 2022. Tetapi pengambilan tanah itu berlaku pada tahun 2020. Tindakan itu diambil setelah usaha mendapat persetujuan penuh daripada pemilik tanah gagal. Ketika itu, Pentadbiran Menteri Wilayah Persekutuan diterajui oleh siapa tuan-tuan? Syahidan Kansim dan juga Tan Sri Anwar Busa. Bekas Menteri Wilayah, Tan Sri Khalid, Khalid Samad mengatakan bahawa penggunaan akta ini menyebabkan penggunaan, pengguna ataupun pemilik tanah dianggap sebagai setinggan. So, bila isu sungai tanah ini dibangkitkan oleh Tuan Ibrahim Tuan Man, kan, kewajaran bagi pihak yang terlibat dengan isu pengambilan tanah untuk memberi penjelasan. Muhyiddin Yassin kata dia tidak terlibat. Di sini timbul persoalan. Adakah Muhyiddin Yassin nak menafikan bahawa pada waktu itu dia tidak tahu menahu tentang apa yang berlaku di dalam kabinet dia, itu pertama. Adakah dia nak throw other people under the bus, itu yang kedua. Dan yang ketiga, adakah dia nak menafikan dakwaan Tuan Ibrahim Tuan Man, something is wrong somewhere. Sebab kalau Tuan Ibrahim Tuan Man sendiri terpaksa mempersoalkan era PN perlu beri penjelasan. Pihak yang terbabit di era PN perlu memberi penjelasan. Perlu memberi penjelasan, adakah bermakna Tuan Ibrahim Tuan Man mengaku bahawa kabinet pada era PN tidak membincangkan isu ini? Seolah-olah Tuan Ibrahim, Tuan Man, dia macam clueless tau. Dia macam tak tahu, eh, ada ke kan? Ada ke akta pengambilan tanah itu berlaku? Kan? Ada ke benda ini berlangsung? Ada ke itu ini itu ini ada ke? Dia sendiri tak tahu. Oh, uh, menteri di ataupun kerajaan di era PN kena bertanggungjawab. dia seolah-olah tak tahu. Tuan-tuan, kita kena ingat dia menteri pada waktu itu tahu. Dia menteri uh, apa? Menteri alam sekitar. Dia duduk di dalam kabinet. Adakah Tuan Ibrahim Tuan Man mengesahkan dakwaan bahawa perbincangan di dalam kabinet itu tidak berlaku? Confident pula tu, ajak kita bertarung sebab nak test power. Saya ni kahwin dengan lelaki yang berumur. Itu persoalan yang kita nak bawa sekarang ini. Jadi, bila Tuan Ibrahim Tuan Man bangkitkan isu itu, Muhyiddin Yassin senyap dah. Dah tak cakap apa dah. Dia kata bukan setakat senyap. Dia menafikan. Dia kata tak. Bukan terlibat. Saya tidak terlibat. Sedangkan dia Perdana Menteri. Sepatutnya sebagai Perdana Menteri, takkan dia tak tahu. Takkan dia tak ada perbincangan. Takkan tak ada konsultansi daripada Menteri Wilayah kepada dia sebagai Perdana Menteri. Walaupun pada waktu itu, apa tuan-tuan? Kerajaan telah, Perikatan Nasional yang gagal itu, telah menutup Parlimen. Rupanya dalam dia tutup parlimen, baru saya teringat. Haa -ha lah. Dalam pada dia tutup parlimen itu, bukan setakat dia sakau duit. Dia kata, bukan setakat duit masuk dalam parti dia sendiri, rupanya tanah pun diambil pada waktu itu. Digunakan akta pengambilan tanah 1960 untuk merampas tanah orang Melayu kita. Cerita Melayu, cerita Islam, rampas tanah orang Melayu kita. Rampas tanah orang Melayu kita. Duk sembang lah pasal itu, pasal ini. Duk sembang lah pasal negara dan sebagainya. Kan? Hmm. Rampas tanah orang Melayu kita, bagi dalam kadar yang murah, paksa orang Melayu kita keluar. Eh, duk cerita ura ni boleh menghapuskan orang Melayu, you know, boleh sebagainya. Akhirnya rampas. Guna guna ni, ni saya ingat ada satu video Rafidah Ibrahim dia kata ini lebih teruk daripada Palestin tanah kita telah dirampas ya betul Rafidah ya cuma kau salah tembak engkau salah tembak engkau sepatutnya tembak kerajaan perikatan nasional engkau sepatutnya tembak Anwar Musa pada waktu itu kan ha engkau sepatutnya menembak Anwar Musa dan juga Syahidan Kassim tapi aku tak faham kenapa uh, tak tembak Ini saya nak cerita tuan -tuan. Siapa yang mengambil alih tanah itu Siapa pemaju itu okay. Pemaju yang yang mengambil alih tanah itu okay, Adalah sebuah syarikat Yang kalau dalam carian saya ini Dinamakan sebagai KL City Gateway Senyam Berhad Pemilik KL City Gateway Sendirian Berhad ini, 56%-nya adalah Swiss Capital Sendirian Berhad. Okay. So, Swiss Capital Sendirian Berhad dimiliki oleh uh, Swiss Cap, lah. organisasi yang bertapak di KL. Cuma, dia tak ada detail siapa owner dia. Okay. Dia tak ada detail siapa owner dia. Lebih 20 tahun dia, dia ada, tapi dia tak ada detail siapa owner dia. Okay, interesting, interesting. Hmm. Dia tak ada detail, tapi antara yang lain yang memegang ialah a uh, Sun Surya Berhad 20%, Transworld Equities Sdn Berhad 12.75%, Yedor Holdings Sdn Berhad 5%. Yoh ah tu 5%, Sinik Stahil Senebra 1.25% tak banyaklah. Kan? Dan kalau kita tengok kat sini, KL Gateway ni tidak mempunyai laman web rasmi di Tagus Channel. Namun projek pembangunan KL Gateway ada. So kita tak tahu sebenarnya owner dia siapa. Siapa owner dia ni? Hmm. Owner dia adalah Sus Capital Senyam Berhad. Tapi siapa Sus Capital Senyam Berhad? Saya cari eh, juga nak cari siapa Sus Capital Sunday Merah ni. Saya tak jumpa. Siapa owner kepada Sus Capital Seni Swiss Capital Sunday Merah? Swiss Capital Sunday Merah. I don't know the owner. Interesting tuan-tuan. 20 tahun, kita tak tahu siapa owner kepada Swiss Capital Sunday Merah. And yet, syarikat ini telah berjaya meyakinkan Anwar Musa dan meyakinkan Syahidan Kasim untuk menggunakan paksaan bagi menghalau orang Melayu daripada sungai, kampung Sungai Baru. You tell me, tuan-tuan. Siapa sebenarnya yang bertindak macam tu? Kan? You tell me. <laughs> right? Okey. Ha. jangan jangan kata nanti, "Oh, tak tahu is sebenarnya betul tak? Kerajaan macam ni, apa kerajaan ni buat?" Sebelum kau tanya apa kerajaan ni buat, kau tanya dulu. Kau buat apa? Kan? Kau buat apa? Tanya tu dulu. Boleh. Ha.